Selamat makan. Ini aku beli ayam geprek. Yang bikin endol itu sambelnya. Tuh. Ini murah banget. Ayam gepreknya cuman 8.000 sudah dapat sambal. Ini udah kenyang. Ayamnya besar. Endol. Cabai lagi mahal. Ini udah dapet sambal segini. Gak pernah beli cabai. Enak. Sambal ya guys. Mantap. Habis. Mantap. Mantap, enak itu mah. Iya. Enak ya? Ya. Kata cabai enak. Enak kalau cabai. Cobalah.